Jumpa. Cantiknya. Siapa pereka hias dalaman rumah awak ni? Sayalah. Siapa lagi? Ingat senang ke nak buat ruang sempit? Nampak besar macam ni. Berhari-hari saya fikir tau. Macam mana nak cantikkan bilik ni? Sinilah paling susah nak direka. Maklumlah dapur baru. Kabinet baru. Makcik, tengok ni. IKEA tiru makcik lah. Katalog IKEA 2012 baru. Dapatkannya sekarang.